Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada BH Online. Bertajuk dakwaan Agong mahu Dr. Wan Azizah jadi Perdana Menteri Interim Karut, kata Dr. Mahathir. Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan dakwaan daripada bekas peguam negara iaitu Tommy Thomas bahawa Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenaan supaya Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menjadi Perdana Menteri Interim selepas beliau telah meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri pada tahun lalu iaitu pada bulan Februari adalah satu cerita yang karut. Bekas Perdana Menteri itu berkata Tommy Thomas tidak tahu apa-apa langsung mengenai peletakan jawatannya. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita lengkap sila layari BH Syari Online atau beritaharian.com.my. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.